Okey guys, sebelum anda tonton video ini, jangan lupa untuk subscribe ya. Subscribe itu gratis. Eh, Rek, selekor Rek. Ya, ada sempat sekarang. Eh, ada lektir. Ada lektir. Aku buat magic. Tengok. Ni magic ni memang yang paling magic, yang paling magic. Tengok macam ni. Sirih lah. Sirih. Ya. Okay, kau buat bunyi ring. Dia kena macam pagi tu lagi spirit tu, spiritual tu lagi. Ring kena semangat ah. Ring. Okay, sering ya. Okay, sering. Ring. Okay, kuat sikit. Ring. Hello? Ha, hari busy. Kami